Terima kasih Tuan Yang Dipertua Dari Tanjung Karang ke Kuala Sedili Bagi memukat si ikan tenggiri Nombor empat soalan diberi Mohon Yang Berhormat Menteri memberi jawapan Terima kasih Silakan Menteri Terima kasih Terima kasih Speaker Saya memohon untuk menjawab soalan ini secara bersekali dengan soalan Yang Berhormat Sibu bertarikh 30 Oktober 2025 yang Berhormat Hulu Selangor bertarikh 11 November, Yang Berhormat Bandar Kuching bertarikh 20 November kerana soalan-soalan ini adalah berkaitan dengan perkara yang sama iaitu langkah penguatkuasaan terhadap rokok elektronik atau vape. Nikotin secara dasarnya masih lagi dikawal di bawah Akta Racun 1952. Pengecualian yang dibuat sebelum ini adalah melibatkan sediaan cecair atau gel mengandungi nikotin untuk tujuan merokok kini cecair rokok elektronik dikawal di bawah akta kawalan produk merokok demi kesihatan awam 2024 akta 852 yang berkuat kuasa sepenuhnya pada 1 Oktober 2025 akta ini merangkumi pendaftaran pengiklanan penjualan pembukusan pelabelan kawalan harga dan pengilangan semua produk merokok termasuk cecair rokok elektronik atau vape di bawah seksyen 3 akta ini semua produk merokok termasuk rokok elektronik atau vape mesti didaftar dengan Kementerian Kesihatan sebelum diimport, dikilang atau diedarkan. Kegagalan berbuat demikian merupakan kesalahan dan boleh dikenakan denda, penjara atau kedua-duanya sekali. Bagi mengekang penyalahgunaan vape dalam kalangan kanak-kanak, Kementerian Kesihatan menguatkuasakan larangan pembelian dan penggunaan produk merokok oleh orang belum dewasa OBD melalui Seksyen 13 3 dan 17 dan 17 Akta 852. Penjualan dalam talian juga dilarang di bawah Seksyen 10 dan boleh dikenakan hukuman jika disabitkan kesalahan. Melalui pendekatan whole of nation approach, Kementerian Kesihatan melaksanakan operasi Selamat Paru-paru, Ops Selamat Papa yang bermula pada 1 Ogos 2025. Penguatkuasaan akta ini dijalankan secara bersepadu bersama agensi berkaitan seperti Jabatan Kastam Diraja, Kementerian Dalam Negeri melalui Polis Diraja Malaysia, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup pihak berkuasa tempatan dan lain-lain di mana setiap agensi memainkan peranan mengikut bidang kuasa masing-masing bagi memastikan kawalan menyeluruh terhadap pengedaran, penjualan dan pematuhan undang-undang. Di samping itu, program pencegahan dan pendidikan seperti kotak, jom sehat, doktor muda dan back to cinema dilaksanakan untuk memberi pendedahan awal kepada kanak-kanak dan remaja tentang bahaya produk merokok membentuk sikap positif dan mencegah mereka daripada terjebak merokok atau vape. Kementerian Kesihatan kini sedang menuju ke arah pengharaman sepenuhnya terhadap rokok elektronik atau vape. Cadangan ini dijangka dibentangkan kepada Jemaah Menteri tahun ini bagi mendapatkan persetujuan dasar bagi pelaksanaan pengharaman penuh vape di Malaysia. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Tanjung Karang. Terima kasih Tan Sri Dipertua dan Yang Berhormat Menteri. Uh, mohon laluan Tanjung Karang ingin mengalung-alukan kehadiran rombongan KRT seramai 38 orang daripada bahagian Seri Aman yang berada di dalam Dewan sekarang. Terima kasih. Tuan yang Di-Pertua, apabila empat buah negeri iaitu Johor, Kelantan, Perlis dan Tengganu telah mengharamkan penjualan vape dan beberapa negeri lain seperti Kedah, Pahang, Selangor serta Pulau Pinang sedang menuju ke arah yang sama. Malah kenyataan penyimpan Mohon Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad berhubung mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-268 pada 16 Julai 2025 mengambil maklum cadangan untuk mengharamkan sepenuhnya penjualan dan penggunaan vape atau rokok elektronik di Malaysia. Ini menimbulkan persoalan besar daripada rakyat. Mengapa Kementerian Kesihatan Malaysia sebagai agensi utama dalam menjaga kesihatan awam masih belum mengambil langkah tegas untuk mengharamkan penggunaan vape di peringkat nasional. Tidakkah ini menampakkan KKM itu ketinggalan, tidak peduli ataupun tidak cakna berbanding kerajaan-kerajaan negeri dalam isu yang melibatkan masa depan kesihatan anak muda negara kita. Sekian, terima kasih. Soalannya. Ya, silakan. Terima kasih Yang Mohamad atas keprihatinan berkenaan tentang isu yang berkaitan dengan web. Sememangnya Kementerian Kesihatan bertanggungjawab dan juga mengetahui senario semasa desakan-desakan daripada ibu bapa, rakan-rakan media dan juga pemimpin-pemimpin setempat dan juga ahli-ahli parlimen di dalam Dewan ini. Sememangnya kita pernah berusaha untuk menggubalkan sebuah akta yang dikenali sebagai generational endgame ketika itu. Walaupun demikian, ahli-ahli di dalam Dewan mempunyai pendapat yang berbelah bagi berkenaan tentang pengharaman secara total berkenaan tentang web ini. Maka terjadilah akta 852 dan juga kita ingin menggunakan akta ini secara konsisten melakukan penguatkuasaan dengan lebih tegas bermula daripada 1 Oktober 2025 banyak tindakan-tindakan yang kita telah buat seperti uh, display ban uh, di kedai-kedai di mana kita menghalang dan juga mengemukakan cadangan untuk menutup uh, tempat penjualan vape dan juga rokok walaupun demikian kita menye menyedari uh, kesan akibat uh, daripada penyalahgunaan vape ini uh, di mana uh, kalau kita lihat uh, melalui regulatory impact analysis uh, ataupun RIA yang telah kita jalankan dianggarkan sebanyak 244.8 juta dibelanjakan untuk uh, rawatan bagi penyakit seperti Ivali. dan juga sekiranya berterusan uh, sebegini kita terpaksa berbelanja lebih daripada 300 ke 400 juta menjelang pada 2030 oleh kerana kita tidak ingin melakukan pembaziran uh, bagi penyakit-penyakit yang diakibatkan oleh vape ini Uh, sebab itulah saya tadi memberikan satu jawapan di mana kita akan mengemukakan uh, satu uh, memorandum jemaah menteri uh, kepada kabinet untuk kita mempertimbangkan pengharaman secara sepenuhnya dan untuk mendapatkan dasar untuk kita memulakan tindakan pengharaman uh, kepada web ini dan juga saya mengharapkan agar tindakan dan juga uh, apa yang diusahakan oleh Kementerian uh, Kesihatan kali ini akan mendapat sokongan padu. Uh, daripada ahli-ahli uh, parlimen dan juga kita sedar bahawa kita perlu melindungi anak-anak kita uh, bagi meneruskan uh, generasi madani pada masa hadapan. Terima kasih uh, Tuan Sri Speaker. Baik. Oleh kerana tajuk ini penting, saya nak bagi dua orang lagi. Jempol lepas itu Tasik Dugo. Jemput dulu. Terima kasih Tuan Sri dalam pembentangan hasil kajian pada mesyuarat tahunan Persatuan Radiologi Amerika Utara di Chicago pada tahun lalu penyelidik Dr Merian Nebot telah menerangkan bahawa penggunaan web boleh mengundang implikasi buruk kepada kesihatan paru-paru seseorang pengguna, biarpun web itu tidak mengandungi sebarang nikotin. Soalan tambahan saya, adakah Kementerian telah melaksanakan penyelidikan klinikal di peringkat domestik untuk mengklasifikasikan? tahap risiko kepada masalah paru-paru yang boleh dihadapi oleh individu pengguna web mengikut kategori dan peringkat umur khususnya kanak-kanak dan individu yang mempunyai sejarah kesihatan yang membimbangkan dan apakah bentuk dukungan bersepadu yang dipergiatkan bersama Kementerian Pendidikan dan Kementerian Pendidikan Tinggi untuk mewujudkan kesedaran secara holistik tentang bahaya penggunaan web kepada masa depan dan kesihatan pelajar. Terima kasih. Sila Menteri. Terima kasih uh, Yang Berhormat. Sememangnya kita mempunyai uh, data yang terkini berkenaan tentang laporan penyakit yang dikaitkan dengan penggunaan produk merokok termasuk rokok elektronik ataupun vape. Dan juga daripada jumlah tersebut 46 kes adalah merupakan kes EVALI atau dikenali sebagai e-cigarette or vaping product use associated lung injury yang melibatkan komplikasi serius yang memberikan kesan kepada paru-paru manakala 45 kes adalah non-EVALI bagi melibatkan komplikasi kesihatan lain yang juga diakibatkan oleh vape. Kita tidak mempunyai uh, satu data yang terperinci buat ketika ini kerana penyakit-penyakit yang berkait dengan vape ini masih lagi di dalam kajian sebab itulah sebelum kita terdedah lagi dengan kes-kes yang lebih tinggi adalah baik untuk kita menjurus kepada pengharaman vape sepenuhnya seperti negara-negara ASEAN yang lain seperti Brunei, Singapura dan juga Laos adalah merupakan negara-negara ASEAN yang telah pun mengharamkan vape terdapat 37 negara ketika ini telah pun mengambil keputusan mengharapkan vape dan juga ini adalah memberikan kesan yang baik kerana kita daripada kita berperang dengan rokok dan juga vape lebih baik kita apa menghapuskan ataupun mengharamkan salah satu mudarat yang ada ketika ini terima kasih dan juga uh, Tan Sri Speaker untuk menambah berkenaan tentang apakah langkah-langkah uh, yang kita lakukan, kita mempunyai program-program uh, seperti kotak iaitu program-program um, seperti program kesihatan oral tanpa amalan merokok uh, dan juga Jom Sehat Doktor Muda adalah merupakan program-program yang kita laksanakan uh, bersama KPM memberikan pendedahan uh, bahayanya rokok uh, kepada kanak-kanak dan juga remaja. Terima kasih. Baik, Tan Sri Hugo. Terima kasih Tan Sri dan terima kasih juga Tan Sri kerana mengiktiraf bahawa ini satu isu yang penting buat negara kita. Uh, Tan Sri, saya mendengar tadi bahawa uh, pihak kementerian sedang menuju ke arah pengharaman sepenuhnya vape. Saya rasa yang kita minta sekarang ialah supaya diadakan kawalan sekarang dan segera sementara kita menuju ke arah itu. Jadi saya nak minta penjelasan daripada pihak kementerian Tan Sri, adakah pihak kementerian boleh memberi jaminan bahawa dalam pengumuman belanjawan yang akan datang akan diumumkan bahawa kadar cukai kepada kandungan nikotin dalam vape ini akan disamaratakan dengan kandungan cukai yang dikenakan kepada rokok. Kerana sekarang ini, kalau dibandingkan dari segi kandungan nikotin per mililiter, satu kotak rokok lebih kurang 2 uh, mililiter. Tapi satu uh, mililiter uh, nikotin ini cukainya hanyalah 40 sen lebih kurang 10% sebenarnya cukai rokok. Ini menyebabkan ada satu gap yang besar. Jadi orang pergi kepada vape. Di samping itu tidak ada harga apa harga siling. Eh, sorry, harga lantai. Seperti mana yang dikenakan kepada rokok. Jadi bolehkah pihak kementerian pastikan dalam belanjawan ini paling tidak tindakan segera diambil untuk menetapkan cukai yang sama rata dan ada juga kawalan harga yang sewajarnya. Sila Menteri. Terima kasih, Yang Mohamad Glugo satu pandangan yang kita akan uh, ambil uh, untuk. Um Dicadangkan kepada pihak uh, MOF uh, sekiranya saya diberikan uh, kebenaran untuk berkongsi maklumat berkenaan tentang ringkasan uh, penyelarasan cukai produk merokok bagi satu batang rokok bersamaan dengan 10 puff ataupun uh, asap yang keluar satu kotak rokok bersamaan dengan 200 puff uh, per kotak bagi cecair pula 1 ml cecair vape adalah bersamaan dengan 100 puff ataupun 2 ml cecair vape bersamaan dengan 200 dan juga kadar cukai yang dicadangkan kepada cukai cecair vape daripada 40 sen kepada ringgit Malaysia 4 ringgit kepada per mililiter. Itu adalah merupakan cadangan daripada pihak Kementerian Kesihatan agar dapat diterima oleh pihak MOF. Walaupun demikian, apa yang kami lakukan ketika ini adalah pada 1 Oktober 2024, penguatkuasaan sepenuhnya telah dikuatkuasakan kami daripada pihak Kementerian Kesihatan akan mempergiatkan langkah-langkah penguatkuasaan yang terbaik bagi memastikan larangan merokok dan juga vape ini dapat dilakukan sebaik mungkin. Walaupun demikian kita memerlukan sokongan dan kerjasama daripada masyarakat dan juga netizen di luar sana untuk membantu dan juga jangan takut untuk menegur perokok-perokok yang merokok di kawasan larangan. Itu adalah merupakan langkah yang perlu kita budayakan di kalangan masyarakat Malaysia kerana kita mempunyai undang-undang yang telah kita gubal iaitu Akta 852. Terima kasih Tuan Speaker.